En. ¿Qué? ¿Kaki? Le. ¿Kaki también? El. ¿Kapale? Sí. ¿Sake? Sí. ¿Sake kapale? Hedi. ¿Papai? Kucing. ¿Papai? Kucing. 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 ¿Papai ke kucing? Keyboard. Keyboard. Api. Fire. Kereta. Ka. Kereta api. Lima, empat, tiga, dua. Rumput. Ras. Laut. Si. Siri. Eh. Buku. Bu. Tulis. Rak. Buku tulis. Notebook. Bu. Hai. Wang. Money. Mata wang. Currency. Monyet. Monkey. Cinta. The. Cinta monyet. Cinta monyet popular. Baju. Glove. Hujan. Rain. Baju hujan. Raincoat. Putih. White. Bawang. Onion. Bawang putih. Ingat. Remember. Kering. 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 Keringat. Ubat. Ubat. Medicine. Janganlah tengok. Bagi gigi. Lima. Toothpick. Renang. Swimming. Pakaian. Clothes. Pakaian renang. Swimwear. Okay, okay. Ibu. Mata. Jari. Nail. Finger. Ibu jari. Jempol. Meja. Table. Makan. Meja makan. Dining table. Mata. Cawan? Oh, is it? Cawan? Cupcake.